kita dalam rancangan Getuk-Getuk bersama Tora-Tora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And salam subuh. Kat sini waktu Tira buat video ni, Tira baru habis solat subuh. And then tak tahu lah buat kerja gila apa pagi pukul 6 pagi ni nak masak nasi goreng pedas. Nasi goreng telur pedas nak mampus kalau nak tahu. Nasi goreng ni favorite top 1 Tira. Dia memang sangat suka nasi goreng Tira. Dia kata nasi goreng Tira ni lagi sedap daripada nasi goreng mak Tira. Sampai mak Tira terasa tau. Tapi tak tahulah sedap ke tak kan. Sebab Tok Wan Tira ni dia memang suka jaga hati orang. Kalau hang masak tak sedap pun dia akan kata sedap nak mampus. Sampai dia termengidam tau. Dia puji hampa tau. Sebab usaha hampa nak masak tu. Dia sangat-sangat carilah lelaki macam tu. Okay. And so welcome to my YouTube channel. And kita nak start masak-masak. Resepi ni khas untuk hampa je tau. Sangat simple, sangat mudah. Tapi untuk sesiapa yang suka pedas sangat digalakkan. Okay? Sebab nasi goreng yang akan Tira buat ni serius sedap. Sebab mak Tira suka masakan mak Tira suka Tira masak nasi goreng. Kakak pun suka dan semua family Tira suka nasi goreng Tira. Sebab semua makan pedas. So siapa yang makan pedas boleh buat resepi ni. Okay? Ikan bilis ni hampa kena tumbuk sampai lumat. Okey. Hampa kena tumbuk semua cabai ni, okey. Banyak cabai. Buang-buang dulu batang-batang dia, jangan bosong. Okey guys, kita akan tumbuk cabai, tapi guys perlu ada perlindungan, okey. Saya tak mau pedih. Jadi ada perlindungan. Pocik-pocik habis. Besar aku. Kena mata aku kan. Selamat sikit. So guys, inilah yang diperlukan untuk memasak nasi goreng aku yang sedap tu, yang pedas gila nak mampus tu. Okey, ni telur. Kalau telur nak buat banyak sikit pun boleh, telur banyak lah lagi sedap. Lepas tu, I forgot lah. Aku lupa bersiang bawang. Bawang yang penting tu apa? Macam mana boleh lupa? Tak apalah, sekejap lagi aku bersiang. Okey, ni cili padi tu, yang cili kampung burung tu. Lepas tu ni apa orang panggil ya, ikan bilis, cube pati ayam yang ni mesti ada. And sos ikan sikit saja untuk bagi rasa. Okey, sekejap aku nak pergi potong bawang sekejap. Ambil bawang dalam peti ais. Aku tak tahu dalam bawang. Tahu mana ada bawang, minuman je banyak. Okey, minyak pun dah. Minyak sudah dimasukkan. Okey, aku buat ikan bilis dulu. Nasi goreng cekak saja. Masukkan cabai dan juga bawang sekaligus. Pisau tu terpotik-potik jangan ada pedas. Baunya sedap ni guys. Cidelik. Benda yang paling wajib haruslah memasukkan telur dan kacang-kacang saja. Biar dia kering sikit lah. Bagi telur masak sikit baru kita buat nasi. Okay. Habis tu kita bawa masuk nasi. And then boleh buat masuk cube pati ayam. Sikit je. Sikit yang ikan sikit. Sos ikan lah. Sikit je. Okay. And garam dan juga so chef
Atira tengah memasak nasi goreng. Bau pun dah tahu sedap. Ini dah sedap. Laki aku tak makan pedas. Tu dah buah apa je dah. Wih sedap. Tak sabarnya lama weh aku tak makan nasi goreng pedas nak mampus ni. Nasi goreng telur lagi. Dan sekarang aku tengah goreng telur. And then apa yang lawaknya? Aku lupa buat masuk sawi. Aku dah potong siap dah. Lepas tu aku banyak-banyak. Dalam banyak-banyak sepa aku lupa masuk sawi. Sebab aku tak suka sawi. Dan aku tak suka sayur. Okay. Nampak dah apa yang aku nampak. Okay. Sekarang aku nak rasa nasi goreng yang aku buat. Sedap ke tak? Bismillahirrahmanirrahim. Sedap nak mampus tapi kan pedas ni bukan biasa-biasa. Mau tak biasa-biasa macam ni pun aku bubuh. Tadi berapa belah? Macam 15 cabai aku bubuh. Lama biar aku tak makan je ni. Orang yang roti makan pedas je nikmat. Dia tahu nikmat macam mana. Aku makan nasi goreng ni mesti aku tanya tok orang aku. Jangan kalau waktu tu hidup kan. Hari-hari dia minta aku punya nasi goreng. Okay, bye. Assalamualaikum. Terima kasih sebab tengok video Tira makan. And jangan lupa subscribe YouTube channel.